bakso saja. Okey, kalau bakso saja. Nanti lah buten lah. Ah buten. Kalau basuh dengan kering sekali. Oh, dia pusing. Ah pusing je ni. Wash and dry lah. Ah dia basuh lepas tu dengan kering sekali lah siap. Air tu dengan sekatan ni lah auto ni lah ke kita apa air tu sekatan dia. Air biasa dia auto. Ah ni lah automatik. Kau masuk baju, masuk sabun, tekan start je terus. Ah, okay. Kau pilih yang mana yang nak pakai, start ni. Ah ni senang. Okay, itu saja. Okay, thank you. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Yang mana belum subscribe, boleh subscribe sekarang. Yang mana dah subscribe, thank you so much. Okay, hari ni Aina nak share dengan korang. Aina beli satu benda keperluan yang sangat-sangat perlulah untuk wanita terutama suri rumah ibu-ibu yang selalu basuh baju kat rumah. Korang perlukan benda ni ke tak? Perlukan benda ni sebab bagi Aina sekarang ni kan musim hujan. Tak salah musim hujan ke atau bukan sekalipun, kita perlukan benda ni sebab kalau kita tak sidai baju mengambil masa apa semua. Jadi sekarang dengan adanya benda yang nak beli ni, at least korang menjimatkan masa korang daripada nak kena tunggu, berjemur, kering. So yang ni Aina beli adalah, apa yang Aina beli adalah washer dryer. Tapi yang Aina beli ni adalah brand LG. Aina first time nak pakai sebab dah lama nak beli. Tapi Aina punya mesin basuh yang lama Aina pernah beli sebelum ni masih elok. So 2 hari lepas baru rosak. Dia tak boleh pusing, tak boleh spin. So time ni lah bawa kita tukar yang baru. Dan masa tukar ni Aina dah fikir dah, better kita ambil yang ada dryer sekali. So untuk dryer, ada satu combo washer dan dryer tau. Washer machine dan dryer. Washer machine dan dryer dia akan hantar dua sekali lah. Dan yang Aina beli ni adalah washer dryer. Washer dryer ni dia satu tapi in one. Dia boleh dryer sekali lah. So nak tengok? Jom, let's get started. Okay, so Aina tunjuk Aina punya yard. Yard. Okay, inilah washer machine yang dah rosak tu. Sayang macam ni. 8 kg. Tapi memang Aina sayang sebab dah pakai almost 9 tahun. Okay, so yang ni kita nak let go nanti. Tapi dalam ni macam agak besar but... Okay, so tada, inilah LG yang Aina beli washer dryer. Sekejap Aina set up kamera kat sini bagi korang nampak ke jatuh handphone ni. Yalah, Aina rasa korang nampak kot. Okay, so yang ni yang bestnya, kalau korang nampak dia pun sama lah, dia ada tulisan semua kat sini lah bila kita apa nak on apa semua. Nampak tak, dia ada wifi, kita boleh add item. Maksudnya kalau kita dah basuh baju, tengah basuh baju tiba-tiba nak tambah lagi item, kita boleh tekan ini, kita boleh, dia akan stop dan kita boleh tambah baju kita lah. Dan yang paling penting ada child lock. Okay, ini inverter. Jadi Aina tengok review, kebanyakan ni cakap jimat air sebab dia kata tak guna air yang banyak. Aku pun tak sure. Dia kata guna air sikit, satu kali yang kata macam cukup ke air tu untuk basuh baju tu. Aina pun tak sure. So kita nak tengok. So sebelum Aina tunjuk, kita try buka dulu eh. Kalau korang nak buka, sekejap sebelum buka kita tunjuk dulu lah dalam tu. Tada! Dia tak adalah besar mana tau sebab yang Aina punya ni dia 8.5 kg dan 5 kg ni untuk dryer. Kalau basuh saja 8.5. So kalau korang nak dryer, nak wash and dryer, korang kena masukkan baju paling maksimum pun 5 kg saja. Kalau tidak, 3-6 lah korang punya washer dryer ni. Okay, Aina dah sedik lah. Aina punya washer machine yang lama ni Aina disumbat sampai penuh kan. So kali ni kita tak nak buat macam tu lagi. Kita jaga elok, mahal. Okay, so
Kalau korang nak start macam mesin ni, korang tekan ni je. Senang tak? Macam ni kan? Sorry, nama kamera gerak-gerak. Okay. So ini korang boleh adjust kalau nak sebaju. Ini tu basuh sahaja kat sini. Yes, baik nak pakai ni tau, standing phone tu yang dia macam ni sikit bergerak. Okay. So yang ni korang nak masuk baju, korang boleh pilih lah. Ni dia punya jenis-jenis dia lah. Ada baby steam care, ada easy care, mixed fabric, turbo wash. So ini semua dia punya jenis-jenis yang kita boleh pilih. Nampak tu. So dia akan tukar kat sini. Okay. So kalau nak dryer pula, belah sini. Dryer belah sini. So dryer korang boleh pilih kat sini. Ni kalau nak dry only ni. Ni. Kalau korang nak dry saja, korang dah basuh. Contohlah korang ada satu kain basah yang korang basuh kat toilet sendiri ke, korang nak dry saja. So korang boleh pilih sinilah dry ataupun nak wash and dryer. Yang ini. Tapi I rasa I nak guna yang ini kot. Sebab I memang beli ni untuk wash and dry. So kenapa kita nak guna untuk sidai pula kan? Unless lah terlalu banyak baju tak cukup masa nak dry apa semua. Okay. So jom korang. Ni tempat kita sabun dia. Nampak? Ni softener. Letak softener. Ni letak sabun. Nice lah. Ada paling suka bila dia punya ni. Lepas tu bila kita buka, dia akan keluar air. Nampak tu? Itu tadi kita on test tadi. Keluarnya hantar tu je test keluar air. Sebab dia punya tempat ni laju. So lajulah. Cantik kan? Cantik lah guys. So I nak buka jauh sikit. Sebab I nak punya kamera ni dia jenis yang zoom lah. Nampak tak? I nak zoom out pun tak boleh. So kita nampak dari sini lah. Okay, ni washing lama yang nak let go. So kita ada washing baru. Okay, Aina nak pergi ambil baju. Aina nak pergi ambil baju. Nak test basuh baju kat sini. Dan kita nak tengok dia kekeringan gitu. So kita nak akan sambung record. Okay, korang stay tuned. Okay, bye. Okay guys, so sempit pula rasanya. Okay, so Ana nak test pakai washer dryer ni. So Ana nak try letak selimut dan baju towel dan juga baju sekolah. Ada letak sikit lah, nak try kan. Okay, so kalau korang nampak kat sini, nampak tu air eh. Nampak tak? Dia ambil masa dalam I tak sure masa ni menunjukkan berapa ni, 2 jam. Okay guys, nampak tak? Air dia tengok sikit je tau. Dia macam ni tau. Dia punya guna tu, ada nampak tadi. Dia berpusing tu air keluar sikit. Dia berpusing air keluar lagi. Berpusing air keluar lagi. Dua lalu pula. So, yang ni timing dia. Ini mungkin termasuk dryer sekali lah. So dia kata benda tak bising. So far memang betul. Anda tengok tak? Memang tak bunyi. Kau dengar? Serius tak bunyi. Bunyi dia memang kat dalam je. Kat dalam je. Serius tak bunyi. Bunyi tak bising. Memang kita sedar pun bunyi tengah berjalan. That's why Anda nak tengok air dia, kan dia tahu air dah keluar ketal. Tahu je air dah penuh. Air dah ada kat situ buat sabun. Okay. So Aina nak tunggu, nanti dah kering, Aina akan sambung buka. Okay guys? Nampak tak? Korang dengar tak bunyi air? Aina tak sure korang dengar ke tak. Nampak tak bunyi air? Okay, so sekejap lagi dah kering, Aina akan tunjuk hasil dia. Okay, sekarang Aina dah tahu dah kenapa ada function add item kat sini. Aina tertekan pula. So function add item ni, sebab dia kan air masuk sikit-sikit.
Jadi so korang sempat lagi nak masukkan baju itu tinggal kalau nak masukkan lagi. Sebab anda tengok dia masukkan sikit, masukkan air sikit je lagi, masuk air sikit pusing lagi, masuk air sikit pusing lagi macam tu. So okay guys, sekarang anda dah 3 kali dah anda cakap kita tunggu hasil dia. So sekejap lagi anda akan tunggu hasil dia untuk dryer pula. Okay guys, so yang kan nak tunjuk dia tengah keringkan, dia tengah mengeringkan. So dia punya dryer ni kita boleh set masa tau. Tadi ada tekan ni, bila tekan ni dia akan set masa. Kita boleh pilih nak sejam, dua jam. Kita banyak pakai steam kan, jadi dia kalau kita nak lagi lama kita boleh biarkanlah dia jam semua. Tapi anda rasa nak try 30 minit sebab biasanya kita dry dekat lobby pun dah 30 minit, 25 minit, 40 minit. So anda just pilih 30 minit, nanti kita tengok tahap kekeringan dia macam mana untuk 30 minit. Kalau selimut ni lah sebab anda letak selimut, towel dan baju. So korang boleh adjust benda ni sebenarnya, dia punya timing untuk kering. Sebab dia kalau korang terus atur start, dia akan letak 2 jam lebih tau. So korang kena adjust sendiri dekat sini, baru korang boleh tekan yang plain on ni. Kalau tidak memang dia akan jadi 2 jam lebih lah. Jom kita tengok kering tak. Oh dia lock lah ni. Oh dia lock. Okay, kita off dulu. Okay, kita buka. Ish, berasa. Okay, so 30 minit dia tak boleh kering lagi sebab dia pakai steam ke sini. Sebab panas gila. Patut je letak 2 hour. So 2 hour so untuk keringkan betul-betul lah tu. Okay, jom kita sambung lagi. Okay, so pilihan yang ni dia akan bagi betul-betul kering di sini. Okay, so ni yang apa kain yang nak masukkan, selimut yang nak masukkan dekat dryer tadi, washer dryer. Nampak kering guys, kering gila, kering. So bagian nak okey lah, tapi dia mengambil masa lama sikit untuk kering sebab macam kan ingatkan dia macam dobi tau. Rupanya dia tak macam dobi lah, dia ambil masa lah, tapi memang kering lah. Kalau satu memang kering. Ada tengah matang ni tapi tak sabar nak record. Memang kering, kering. Tak pasal tebal pun ni. Kering. So not bad lah, okey lah. Okay, assalamualaikum guys. Okay, so I dah sambung balik video yang tadi, video washer dryer tu. Okay, sebenarnya video yang Aina record tu dah beberapa hari yang lepas. So hari ni barulah Aina ada masa untuk buat dia punya penjelasan pula, bukan dia punya apa cakap, pendapat lah untuk washer dryer tu. Apa yang Aina boleh cakap, washer dryer tu memang best gila. Sebab bila kali keempat, kalau korang tengok yang last Aina cuci cadar warna biru tu, itu pun dah kering tau. Memang dah kering dah. So semalam Aina cuci lagi baju untuk pakai esok, budak-budak sekolah punya kan. So Aina cuci lah sebab esok nak pakai. So Aina fikir macam nak guna wash and dry tu lah. So Aina clear option tu dan Aina tengok dia situ 6 jam tau. 6 jam. So daripada pukul 9 malam Aina on, pukul 3 pagi Aina tengok dah settle lah. Lepas tu 3 lebih macam tu Aina buka.
Memang panas gila. Panas gila. Lagi panas daripada dekat Dobby. Anda pun tak tahulah. Memang panas gila. Tapi memang best sebab memang kering dan bau dia. Bau yang macam fresh lah. Bau fresh lah. So memang berbaloi lah. Anda rasa sangat-sangat berbaloi. Tak rugi beli. First, anda rasa macam fresh jugalah sebab anda try first. Macam tak jadi. Lembab-lembab lah. Apalah. Rupanya washer dryer ni dia mengambil masa yang lama untuk betul-betul kering. Kalau macam kita pergi dekat Dobby, dia tak sama. Kan kalau dekat Dobby dia macam ada pilihan 40 minit, kita masuk koin lagi jadi sejam. Tapi dekat sini je ikut berapa berat kain yang kita letak. Jadi yang Aina basuh semalam selama 6 jam tau. So semalam bila Aina angkat memang panas gila. Masa nak angkat tu pun korang kena sediakan bakul tau sebab memang panas. Dan satu lagi, washing machine tu, washer dryer tu, dia takkan off kalau macam kita, dia dah habis basuh 6 jam tu, dia takkan off. Dia akan biar macam haba tu macam mesti panas bagi kain tu fresh. So kalau korang angkat pukul 4 ke pukul 5 ke korang baru angkat, korang kena still kena tekan button off dan baru pintu tu boleh terbuka. Dan korang setiap akan rasa kain tu macam baru je lepas dikeringkan. So semalam I angkat dan I rasa mempuas hati sebab sangat-sangat kering dan fresh bau dia. So memang tak rugi. Cuma bezanya washer dryer ni dia mengambil masa yang lama berbanding dengan kita hantar dekat lobby. Dia boleh sejam sejam dan sejam pun dah boleh kering lah selalunya. So itu beza dia. Tapi memang bagi Aina sangat-sangat berbaloi untuk washer dryer yang Aina beli ni. Sangat-sangat best. So lepas ni senang. Malam-malam ni kalau Aina nak basuh baju, Aina just tekan wash and dry and esok dia terus angkat dan boleh terus gosok. Dan dia ada juga option untuk ada gambar iron tau. So maksudnya kalau kita klik yang tu, dia tak perlu nak gosok baju sangat. Dia still ada macam dia kurangkan sikit wrinkle-wrinkle dekat baju lah. Okay, itu je penjelasan. Kalau ada apa-apa cadangan, pandangan dan komen, korang boleh komen dekat bawah. Dan jangan lupa subscribe. Bye.